So, media kalau nak tengok proses proses yang untuk kita sekarang ni boleh ikut team. Dia masih ada tagging semua. So kita akan musnah mengikut apa yang kita tak boleh usik lah. Apa yang ada semua kita akan musnah. Gap gas. Ah. Sebelum cross apa? Cross border. Nampak tak kamera? Tak. Kamera gambar. Zul, di mana? Dia. Ni. Oi, kuat.